Adik ni OKU adik? Ha? OKU Ha. Ah. Lama dah lah, bukan pertama kali. Pertama kali dalam 1 tahun. Naik wawasan ke? Kali ke-4 student hiking sampai kerja kita. Pernah naik ya? Apec Hill pun ada, Broga Hill pun ada. Fiona. Oh, bye. Jumpa lagi. Tahun lah, 2 tahun lepas tu baru start balik. Okey lah. Macam Macam mana? curang sikit lah. Yang dekat pilih tu Bukit Batu. Ya, seronok tu banyak rehat. Sekecil pun lari langgu ni. Adik ni OKU adik? Ha? OKU Ha. Ah, tengok ni. Kan. Walaupun OKU apa? Adik ni kecacatan apa? Fizikal. Fizikal tengok tu. Tapi masih mampu naik bukit. Nama siapa adik? No. No. Okey. Bye. Bye-bye. Bye. Tak adalah macam ekstrim sangat. Medium lah, medium. Selalu juga lah. Tapi tengok taklah macam every week. Tapi Broga, Tabur, Tugu. Orang ni beginner je. Daripada Shah Alam, Syura, Syura. Jazz. Bye.